Kasay. Kasay na. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Selamat pagi-pagi. Ini kita mancing lagi, geng. Ini mancing di kawasan muara, sahabat. Kawasan muara sungai. Jadi hari ini kita tak target sebarang jenis ikan, geng. Mana makan kita ambil, geng. Insya-Allah kalau ada manis-manis ada strike lagi. Kalau ada strike, nanti aku update macam biasa, geng. Okey, geng. Jom kita mancing dulu. Let's go. Geng, upeh macam biasa, geng. Tu guna dua jenis upeh. Upeh udah hidup. Saya lama tak banyak lah. Hari ni udah tak banyak. Dan juga upeh udah kopek, sahabat. Tu. Udah koyak. Okay, kita mancing. Okay, geng. Nah, lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan first bottom of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Ada lalu ke? Ada ke? Makas lalu, sahabat. Baru letak batas kain, sahabat. Makas lalu. Alhamdulillah. Lama, sahabat. Lama pertama. Lama, geng. Mantap. Ada manis-manis lagi ni, geng. Makan selalu, sahabat. Ada bulat, geng. Mesti bulat dah lah. Yes, tak. Ada. Lama lah. Udah kaya. Udah hidup pun ada. Tak guna lagi. Alhamdulillah, geng. Ada gelam lagi ni.
Baru letak geng, makan selalu. Kecil-kecil pun kita kutik dah trek ni. Habis ya, simpan habis. A few moments later. Oh, oh, pagi. Aduh, eh. Mari kasar, eh. Pagi, geng. Ari ke gawe kasar kat lagi. Kasar geng. Kasar. Ya.
Sakit pula. Oh, pagi. Ada gancu ke? Ada gancu, gancu. Ada gancu, gancu. Apa, apa, apa? Oh, so good. Alhamdulillah. Pagi, sahabat. Alhamdulillah, geng. Rezeki untuk rezeki untuk waktu raya keempat, geng. Setiap pagi, geng. Oh, nak muja. Oh, nak muja kat dia. Ha. Alhamdulillah. Racing 2024 ni. Tarik ya, Pak. Mati dah lah ni. Pagi sahabat. Alhamdulillah. Lagi kau kan. Mantap kan. Lagi kau saya pagi sahabat. Kau ni kita timbul berapa kilo kan. Mantap kan. Rezeki hari raya keempat kan. Lapis tengah. Mata tu sadar. Boleh lah mata saya. Saya 10 lah saya. Mata gambo. Mata mata besar sikit lah. Okey, tu hang ingat kau bahas kau buk. Pasal buk lalu kan? Ya. Bawangnya ni. Narik pula apa kan? Mata tu
batu ya. Later. Yes. Long apa? Long what? Eh, sayur ke? Mantap ni. Ada mana-mana. Lang wate. Boleh kira lah saya kan. Balik kita timbe sebab timbe rosak ke, nanti kita balik timbe rumah ke. Mantap ke. Okay. Tu 7 kilo lho. 7 kilo lagi. Oh dia gagak. Okay lah. 7 kilo sahabat. Pagi. Okay.